السكينة والطرقي بالسيرية في يمن والبلسنين والنيجيريا نسألك السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله Hamdan wa syukurallillah, muslimin muslimah, sidang pendengar, sidang penonton yang bersama dengan Radio Masjid Jami' Raudhatul Jannah Jala, Radio Masjid Sajala. Kembali kita rancangan bimbingan agama dari Maha Al-Bi'asah Diniyah Jala. Juga hari ini kita ikut bersama gilir dari yang berbahagia mukarram Ustaz Muhammad Basri bin Haji Syamsuddin. Maka untuk hari ini sambungnya lagi lah sebagai EP seterusnya, episod seterusnya berkaitan dengan baca ayat suci Al-Quranul Karim melalui surah Yasin. Nah, jadi Ustaz akan memberi apa ni satu-satunya untuk kita nak membetuli ayat suci iaitu surah Yasin kita. Sebagaimana kita kenal kata Yasin ni adalah hati bagi Quran. Maka untuk seterusnya, dalam episod yang pertama ni boleh kita kongsi bersama dengan Ustaz, dan juga insyaAllah episod yang kedua kita buka tahlil yang matang lagi untuk kita nak membetulkan baca ayat suci kita, insyaAllah. Silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Fardallahumma an ashabi nabiyika ajma'in wa khusallahumma minhumul arbata rasyidin. Allahumma warhamna ma'hum bimannika wa karamika wa ufranik ya akramal akramin ya arhamar rahimin. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma nawwir qalbana binuri hidayah. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam bahagia kepada sidang pendengar dan juga sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, banyak kita syukurlah dengan izin Tuhan dapat kita boleh muzakarah bersama lagi. Khususnya saya ni pada tajuk Tajwidul Quran. Maka seperti mana saya telah lalu maidah, kita duk kecek duk muzakarah berkenaan dengan tajwid di dalam surah Yasin. Iaitu kita baca dalam surah Yasin tu mana baca panjang, mana ada dengung, kita akan sama bersama. Bolehlah ayah-ayah, ibu-ibu dia ambil Quran. Nah, jika ada asmaya tu boleh ambil Quran. Nah, kita nak mula sambung lagi pada ayat yang ke-41. Muka surat Al-Quranul Karim kita ni, kalau Al-Quranul Karim, kalau Al-Majid tu kena tengok muka pipi tak sama lah. Saya duduk depan saya ni, saya pakai Al-Quranul Karim. Duduk muka surat, muka surat pipi Quran 443. Muka 443. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Duduk di pala ayat wa ayatul lahum. Wa ayatul lahum. Baik, bismillah wa bihi nasta'in. Pada kali yang telah lepas tu, dah lalu beberapa pipi maidah. Kalau Al-Quranul Karim ni, surah Yasin ni, kira-kiranya di dalam 6 pipi. Dalam 6 pipi. Maka hari ni ni masuk pipi yang keempat lah. Hari ni ni surah Yasin kita. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Palak ya. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun. Wa ayatul lahum. Sini ni wa kena dua harakat. Wa ayatul lahum. Kalau wa ayatul lahum, tu tak sampai dua harakat. Kalau kita gaduh, saya pun supaya juga kalau kita baca Quran dengan gaduh, kadang-kadang tinggal mak mikdar dua harakat. Seperti mak tabi'i masalan,
kadang-kadang kita tinggal lah, tak sapa dua harakat. Supaya dengan wadduha, wadduha. Ha, jadi dua harakat. Wallayli idha saja. Kalau idha saja tak ada alih. Idha saja. Wadduha. Wallayli idha saja. Ha, kalau kita gaduh. Wadduha. Ha, jadi ha, ha tak ada alih lah. Wallayli idha saja. Idha saja. Kena idha saja. Wadduha. Wallayli idha saja. Awi cukup. Qada dia satu alih dua harakat. Sini pun wa ayatul lahum, wa ayatul lahum. Ada setengah tu duk semabu lagi. Lam tanwin bertemu dengan lam jadi idgham bila gunnah. Tanwin bertemu dengan lam idgham bila gunnah. Kita nampak ada sabdu tu idgham baca kena dah tapi sini bila gunnah. Ada setengah duk dengar tu wa ayatul lahum anna. Wa ayatul lahum tak kena ni. Idgham bila gunnah. Idgham makna kata masuk bila gunnah dengan ketiadaan dengung. Dengan tak ada kena baca dengan dengung. Pergi selalu dah. Wa ayatul lahum, ayatul lahum. Jangan ayatul lahum. Sebab tu Quran jangan tengok di sorga. Kita kena tengok di betul. Wa ayatul lahum anna. Lahum mim mati jumpa dengan hamzah. Wa ayatul lahum an, jangan lahum anna. Lahum anna mim mati jumpa dengan hamzah izhar syafawi. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum. Anna wajiban gunah dengung hamalna, hamalna. Sini ni hukum lam mati. Ada dalam kitab sebut dalam tambih setengah kitab tajwid tu so ingat-ingat ketika lam mati bertemu dengan nun. Lam mati bertemu dengan nun takut kita baca tak nyatakan lam yang mati. Gi dengan gi rupa masuk dalam nun. Jadi hamanna supaya ja'alna jadi ja'anna. Ada orang yang baca ja'anna, ja'alna, kena baca dengan lam. Lam fasihah, lam dengan nyata lah. Sebab dia jadi semabur. Kadang-kadang kita pergi baca ja'anna. Sebab apa pergi jadi lagu tu? Sebab makhrak di antara lam dengan nun berhampiran. Nih, korib. Makhrak di antara dua ni mutakoribain ni. Kalau adu, kalau ukur, beza. Lam dengan nun ni sama-sama duduk di langit. Sebab tu gaduh-gaduh jadi tak nyata lam jadi hamanna. Jadi ja'anna. Kena baca ja'alna, hamalna. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum. Dzurriyyatahum sa'du di atas ra dan juga sabdu di atas ya. Zurriyatahum. Zurriyatahum. Setengah kita kalau gaduh-gaduh kita amuh jadi satu alih pula. Zurriyatahum. Ada boleh hadir belakang. Ada dengar tu jadi. Sebab tu kalau kita nak itu kok, ya tak boleh lah. Kata Quran ni nak panas sore ni, ya kena berguru lah. Kita kena berguru. Orang panggil kata kita dengar daripada guru dan juga kita timba daripada guru. Sebab tu cara ngaji Quran masa dulu seperti mana saya dah sebut dah. Cara ngaji Quran masa dulu ni dia bukan qada kata kita orang ngaji ni baca. Bahkan guru pun kena baca wi, anak murid dengar juga. Sebab tu ngaji masa dulu Al-Quran dengan masa ni tak serupa. Masa dulu tok guru baca, anak murid dengar. Yang kedua, yang pertama, tok guru kena baca, anak murid dengar. Yang kedua, baru anak murid baca, tok guru dengar. Orang panggil buat contoh, wi anak murid dengar. Tapi di hari learning, banyak ke guru-guru kurang nak baca. Suruh anak murid baca selalu. Kalau tengok dalam kitab kot, cara yang lebih afdal, yang lebih baiknya, kita lah, guru yang kena baca, wi anak murid dengar dulu. Baru anak murid baca, lepas tu kita dengar. Kita boleh tasih. Ya kadang-kadang kena hok lidah jadi pasih
Alhamdulillah. Nih, jadi hajar tu tak payah. Kalau hok lidah tak wasih ni, dia nak buat tiru je payah. Malaikat kita kena baca dia dengar dulu baru yang tiru mudah. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Dhurriyyatahum fil. Ha, sini ni izhar syafawi. Sungguh kata izhar syafawi asyad adalah tengah kitab tak nama lagu tu. Ya suhu ingat ketika mim mati jumpa dengan fa, jangan dengung. Mim mati jumpa dengan fa, jangan dengung. Takut kita semabur. Takut kita semabur, mim tu apabila jumpa dengan fa, kena dengung. Zurriyatahum fil. Tak kena. Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil ful. Zurriyatahum fil ful. Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil ful. Fil ful. Okay, ini dah. Fil ful kil mashhun. Fil. Tengok. Pergi cepat dengan Hamzah Wasah. Ful dengan lam mati. Kil. Fil, ful, kil. Kil lidah, kak lidah semua ni. Fil, ful, kil, mashhun. Hun. Ha. Deh. Ha ni. Pertengahnya. Halkum. Ha ni. Hamzun, faha'un. Hamzah dengan ha tu. Di aksa halki. Wasatil halki ni. Iaitu ha dengan ain. Hu, kalau ha tu hu Allahu. Allahu. Ini hu. Baik. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun. Dhurri, kalau baca dhurriyah, dhurriyah jadi zai. Lebih-lebih lagi dalam Fatihah tu saya ada juga lah pergi dengar sengah-sengah orang okay, duk baca tu siratal ladzi, siratal ladzi, jadi campur dengan zai, siratal ladzina an'am, siratal ladzi, yang campur dengan zai. Hok punya hok ni orang panggil dalam tajwid, orang panggil safir. Safir ni orang panggil sifat bagi huruf zai. Safir ni sifat bagi huruf zai. Dan juga sifat bagi huruf apa lagi? Huruf sin. Ada safir juga dan juga huruf sad. As, as, az. Ni huruf safir ada tiga huruf. Zal ni tak ada safir. Jadi lebih-lebih lagi siratal ladzi tak kena lah. Siratal ladzina an'am. Baik. Sini pun dhurriyatahum fil fulkil mashhun. Baik. Wa khalaqna lahum, wa khalaqna lahum qalqalah di qaf. Wa khalaqna. Kalau wa khalaqna ada. Kalau kita gaduh wa khalaqna, jadi lam tak tak la fathah lah. Wa khalaqna. Ya nak jadi. Ya nak jadi. Huruf tebal dia jadi nipih apabila dia duduk sekali. Sepuluh kata wallah. Wallah. Tak kena wallah wa. Wa bukan wa fathah wa. Wa fathah wa. Wallah. Baca wa mallah. Wa mallah. Wa mallah. Sebab jadi jadi tebal. Wa tu jadi wa tu sebab apa? Sebab dia ingat di lah ni. Hak ni tak lah. Ghairil maghdu. Yang ghairil maghdu. Dia jadi nak tebal digin, tebal siapa mim. Itu tak kena. Wa khalaqna lahum mim. Lahum. Mim mati, jumpa dengan mim. Itu kan mislah ini ma'al gunah sarir. Sini dua kali, turut-turut. Wa khalaqna lahum mim mislihi. Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Mislihi maksilah kosirah. Maksilah kosirah.
Ha, kalau Arab dia panggil maksilah sugro. Ha, moh kita panggil maksilah kosirah. Ha, ada setengah moh kita tu deh berlainan. Nama tu tak ada masalah. Ha, sebab hendaknya mikdar qada baca tu supo sama. Ha, bolehlah. Ha, hendaknya kita baca betul kena. Adapun di segi nama tu tak ada masalah. Ha, jadi kalau negeri Arab ni dia ada maksilah sugra dengan kubra. Ha, maksilah sugra dengan kubra. Kalau mah kita ni ada maksilah tawilah dengan qasirah. Ha, tawilah iaitu hak kubra lah. Ha, kalau hak qasirah, hak sugra. Ha, qasirah hak sugra. Tawilah hak kubra. Ada masalah situ. Sini ni idgham, sini ni silah maksilah qasirah ataupun kalau negeri Arab dia panggil maksilah sugra. Dua harakat kita baca. Wa khalaqna lahum mim mithlihi ma yarkabun ma yar radbah ma yarkabun. Mak tobi itu kena jaga amat matilah. Kalau ma yarkabun jadi ma tak ada alih. Mim mislihi ma yar ma kena dua harakat ma yarkabun wa in nasha wa in wajibal gunnah nasha huruf jidah hamzah tu kita nak wadu sebuah nasha tak boleh tu nak hadap kepada sifat bagi ain ha ni sifat syidah ni dia kena mati dengan kejut lah kita kecek dengan mudah-mudah wa in nasha sebuah yu'minu nak baca yu'minu tak boleh lah dia berlainan dengan ain ain tu dia sifat dia sifat bainiyah iaitu sifat pertengahan dia tak mati kejut sangat dia tak lambat sangat iyyaka na'afala ta'qilun masalah ada pun hamzah ni dia kena mati kejut dia panak kasru zaman inda sukuniha ketika dia mati tu dia mati dengan kasru zaman pendek masalah wa inna sya nughriquhum nughriq wa inna sya nughriquhum fala nughriquhum qaf qalqalah fala sari khalahum fala sari sotba khobotba tapi ri ni pi fala sari khalahum lahum min jumpa dengan waw pula fala sari khalahum walahum yunqadun lahum wala tak kena fala sari khalahum walahum yunqadun ni tak kena kita pergi wadu pergi dengung min mati jumpa dengan waw dalam mata kata wahzar lada wawin wafa antakhtafi nikur biha walitihadin fa'rifi. Jadi mim mati jumpa dengan waw, mim mati jumpa dengan fa, tetap hukum izhar syafawi. Jangan dengung. Fala sari khalahum walahum yunqadun. Fala sari khalahum walahum yunqadun. Supaya juga saat ni. Zurriyatahum fil. Jangan dengung. Sebab tetap hukum izhar syafawi. Illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Illa rahmatan tanwin bertemu dengan mim. Idgham ma'al gunnah. Illa rahmatan minna. Minna ni wajibal gunnah. Wa mata'an ilahin. Wa mata'an tanwin bertemu dengan hamzah izhar hakiki ataupun izhar halqi wa idza qila lahum ittaqu wa idza qi idza ada li wa idza yang wa idza wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum. Kalau kita gaduh ma baina aidikum, di tak ada ya. Ma baina aidikum, wi ada ya. Kalau wa idza qila lahum tengok.
Kalau baca wa idza qila lahum tak kena, wa idza za ada alif. Wa idza qila lahum, wa idza qila lahum za tak ada alif. Ha, kena baca dengan za ada alif. Wa idza qila lahum, ha, tengok wa idza qila lahum tak ada ya. Ha, kena baca dengan alusi ni cukuplah huruf. Wa idza qila lahum, wa idza qila lahum uttaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum, wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Baik, jadi sungguh pun kita kata kita baca ada alih dah. Wa idza qila lahum, qila lahum ada alih, tapi kita baca dengan cepat. Jadi kita nak ukur tara mana? Kita ukur kata di segi orang dengar tu kira tu alih tu ada ke tak ada. Sebab kita baca baik cepat ni. Neh, yo jadi selalu yo jadi dengan cepat. Neh, rupa tu baca ada alih dah tapi dengan cepat. Jadi kita nak ui kata ada alih sekadar mana? Iaitu kira dia orang dengar. Kita orang baca neh, patut orang dengar pun wa idza qila lahum, wa idza qila lahum. Orang dengar tu ada tu. Ada alih tu. Bukan kata wa idza qila lahum, wa idza qila lahum. Tu tak ada lah. Wa idza qila lahum. Ada tu qila lahum, wa idza qila lahum. Jadi hok nining kita kena cumaklah. Cumak. Takut jadi kita hazaf satu huruf daripada huruf Quran, maka saja baca bahkan kena sumpah dari Quran. Sebagaimana kita dah baca hadis lepas mai dulu dah. Apabila kita baca tak kena, Quran nak sumpah kita, nak laknat kita. Jadi jauh daripada rahmat Tuhan. Kalau kita baca jadi betul, kena nyata baik, Quran akan syafa'ah kita. Kita nak syafa'ah lah, kita tak usah laknat tu. Na'udzubillah. Baik. Wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Sini ni izhar syafawi. Mim mati jumpa dengan lam, mim mati jumpa dengan ta. Wa ma khalfakum la. Wa ma khalfakum la'allakum. Mim jumpa dengan ta pula. La'allakum turhamun. Wa ma ta'tihim min. Wa ma ta'tihim atihim. Lebih-lebih lagi dia kita baca dengan anyu-anyu. Kalau anyu-anyu ni dia dalam tajwid dia panggil maqam tahqiq. Maqam tahqiq ni baca satu-satu. Sebelum kita duduk dengan Syekh Mahmud Khalilul Husari kita duduk baca tu rahimahullah. Syekh dia baca dengan anyu-anyu, dia kita baca anyu-anyu, lebih lagi kita kena cuma winyata kata sini ni ada ya, ada alif. Wa ma ta'tihim min ayatim min ayati rabbihim. Wa ma ta'tihim ta'tihim. Mim mati jumpa dengan mim. Idgham mislaini ma'al gunnah saghir. Min ayatin nun mati jumpa dengan hamzah, jumpa dengan hamzah. Jadi izhar halqi ataupun izhar hakiki. Min ayatim idgham ma'al gunnah. Tanwin jumpa dengan min, jumpa dengan mim. Lepas tu min ayatin nun mati jumpa dengan hamzah pula, izhar hakiki pula. Min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Rabbihim min ayati rabbihim illa. Mim mati jumpa dengan hamzah, izhar syafawi. Illa kanu anha. Anha kanu matabi'i. Kah dua harakat. Kanu dua-dua harakat. Anha. An izhar hakiki. Anha matabi'i alih. Mu'aridin. Ma'aridi lissukun. Mu'aridin. Seperti tadi lah. Atas tu turhamun. Wa mata'an ilahin. Ma yarkabun. Atas ayat lepas ma'idah. Fil fulkil mashhun. Maka di akhir ayat tu ma'aridi sukun tu hak saya sebut sana tu
Takdir. Sungguh kata boleh baca dua part ni, kalau kita baca dua-dua semualah hujung kita, hujung akhir ayat kita tu. Kalau kita baca dua-dua belakang, kalau baca part, part belakang. Kalau baca ni pun, ni harakat belakang. Nah. Sebagaimana kaedah tajwid pun, kata lagu tu lah. Wallafzu fi nazirihi kamislihi. Apabila kita dengar baca jadi jadi bersama eh ni neh sedap dengar sedap dengarlah di kontajwi pun nak lagu tu juga. Jadi kalau baca panok anje contoh kita kata bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim okey dengar pun sani panok sani panjang hak ni tak afdal lah tak afdal. Kalau kira hukum tajwid kau tak sahlah. Sebab dia nak uyadi sederhanalah, uyadi uyadi supo. Uyadi supolah kita kecek. Wa lagi wa idza qila lahum anfiqu anfiqu. Anfiqu qila lahum mim mati jumpa dengan hamzah yadi izhar syafawi. Anfiqu nun mati jumpa dengan fa ikhfa hakiki. Maka sini ni anfiqu fa ni nah fa ni sanaya ulia sanaya ulia ni gigi atas ni pala gigi atas kita ni ma'abatan syafa iaitu turun di perut bibir mulut bawah afwaja anfiqu nafsun an nafsin. Sebab tu makhraj di bibir mulut tu ada empat. Makhraj di bibir mulut tu ada empat. Mim, ba, waw. Mim, ba, waw, fa. Kita sebut mana dulu pun tak apa, we cukup empat. Nah, makhraj hak duduk di bibir mulut ni, di syafatai ni, di dua bibir mulut ni ada empat huruf. Tetapi dalam empat huruf ni mim, ba, waw, fa lah. Hodok di perut bibir mulut bawah. Ambil gigi atas. Nih, hadap turun kepada perut bibir mulut bawah. Masuk dalam sikit ni. Afwaja. Kalau semata-mata dua bibir mulut, ia jadi apwaja. Banyak kita duduk dengar tu. Ampiku. Ampiku. Anak fa. Apwaja. Nak afwaja. Tak usah lah. Napesun an napesin. Sebab ia dan dua bibir mulut, ia sekat angin. Sekat angin, fa ni salah satu daripada huruf huruf hams, huruf yang berangin. Kalau kita katuk bibir mulut, angin tak ada buih dulu dah. Napesun, an-napesin, jadi katuk. Kalau kita tak turut, hak lagi tak sebut, makhraj dia tu, nafsun an-nafsin, anfiqu, anfiqu mimma razaqa mimma razaqakumullahu qalalladzina kafaru baik qalalladzina kafaru lilladzina amanu amanu mak jaiz. Mau kita panggil mak jaiz mufasil. Arab panggil mak mufasil hukumu jaizun. Tak ada masalah. Mikdar dia kita nak baca pak boleh. Sederhana pak lah. Kita ambil sederhana pak. Majaiz kita. Saya dah ayat dah. Majaiz ni boleh baca wapa rakat katik. Maka sederhana pak. Qala alladhina kafaru lilladhina amanu amanu anu ta'imu man law yasha anu ta'ah kol-kolah anu ta'imu anu ta'imu man law yasha'ullahu ata'amah ata'amah law yasha' mak wajib mutasil. Arab panggil mak mutasil hukumu wajibun. Baik kita baca pak juga lah huya di sederhana jadi huya sama berlaku. Hak ni lah hak lebih afdal. Turut kata syekhuna. Syekhuna kata lebih afdal baca wiyadi sederhana. Jadi mak wajib pun masalan kita baca pak
Mak jaih pun kita baca 4. Sungguh pun boleh nak baca 5 pun boleh. Ha, masalah. Ha, afdal kita baca mik pertengah lah. Lepas tu ia disupaya disterik. Baik. Qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'amah. Ha, kita wakah dengan ha sukun. Kalau kita wasah, ha, ia berlaku di atas hukum mak silah tawilah. Anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu in antum. Ha, kita nak cek tak payah mak silah tawilah ataupun mak silah kubra, tak payah. Ha, ha domain mufrad muzakkar ghaib. Ha, domain muzakkar mufrad ghaib dia pergi jumpa dengan hamzah. Ha, hu itulah. Hu tu neh pergi jumpa dengan hamzah, dia jadi mak silah tawilah. Kalau hu tu pergi jumpa lain pada hamzah, dia jadi mak silah qasirah. Lahu yauma, ha, dia pergi jumpa dengan ya. Lahu yauma, dia pergi jumpa dengan ya. Ha, ni hu jumpa dengan hamzah, mak silah tawilah. Ha, baik. Pada golik lah, pada golik ada dalam tajwid tu adalah maksilah, ada istisna tu ada tu. Ha, saya dah berilah muzakarah tu, masalah maksilah tu. Ha, cuma saya tak mendalami lah sini sebab kita nak khusus tajwid dalam surah Yasin. Adapun nak mendalami tiap-tiap bab, tiap mak ke apa tu ada dah dulu. Ha, kita dah muzakarah. In antum, in izhar hakiki, izhar halqi. Antum, in antum, antum ni ikhfa hakiki. In antum illa tum, mim mati jumpa dengan hamzah, jadi izhar syafawi. In antum illa fi dhalalim mubin, fi dhalalim mubin. Baik. Wayakulu kaf, wayakulu kaf, wayakulu kaf. Ini wayakulu. Belum. Okay. Kaf ni duduk di aksal lisan, iaitu duduk di akisuk bagi lidah. Kaf ni duduk akisuk bagi lidah. Kalau kaf nak hadap kepada tengah. Tapi duk aksal lisan lagi, duk akhir bagi lidah lagi, tapi ia hendak nak mari ikut tengah lidah dah. Kaf, qaf masuk dah lagi. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum. Kata Syekhuna di kuntum ni kita kena buat masuk mucung bibir mulut kita tu. Ketika kita baca ku, pastilah ia kena mucung. Ku, kaki ku. Tapi ku, body nun ni nun mati. Apabila nun mati, ia tak ada baris. Kalau baris fathah, ia buka kasrah. Ia senyum, ia kissing. Neh. Kasrah. Neh. Ka, ki, ku. Domu syafatan kalau baris depan. Tapi sini ni nun mati. Nun mati, mana kata mulut kita tak ada buka, tak ada rupa kata fathah, tak ada rupa seperti kasrah, tak ada rupa seperti dhammah. Jadi kena ada saja mulut kita. In kuntum, ya klik mulalah. In kuntum sadiqin. Baik. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum. Sayhatan idgham ma'al gunnah tanwin, berjumpa dengan, bertemu dengan waw. Wahidatan ta' ikhfa hakiki. Wahum yakhissimun. Mim mati jumpa dengan ya, izhar syafawi. Yakhissimun.
Kha ni tebal tapi martabat tebal dia rendah. Sad ni pun tebal tapi martabat dia rendah. Supaya kita nak baca ihdinas siratal mustaqim. Tu jadi daklah qaf tu benarlah dia tebal tapi tebal dia martabat dia rendah. Mustaqim gitu ya. Ihdinas siratal mustaqim. Bukan kata qim. Bukanlah. Sebab halah dia lah ni kelakuan duduk. Dia lah, dia ketika tu dia kasrah. Dia kasrah martabat dia tebal. Bukan kata nipis, tapi tebal pun ada martabat dia tebal. Tebal dia tu bersangat tegdak ataupun dak. Ha sini ni dak lah sebab huruf walaupun tebal tapi diri dia tu baris bawah. Baris kasrah. Wahum yakhisimun fala yastati'u fala yastati'una tawsiyatan wala tawsiyatan idgham anunah wala ila sini mak jaih dua bersusun wala ila wala pun mak jaih ila pun mak jaiz. Mak mufasil lah. Waktu lah ya. Mak jaiz mak mufasil. Wala ila ahlihim ahlihim yarudi'un. Ratbah yarudi'un. Ma'aridi li sukun. Wa nufikha fis suri fa'idahum minal ajdasi ila rabbihim yansilun faizahum dengum sini boleh dua nama faizahum mim mati cepat dengan mim nak panggil idgham mislaini ma'al gunnah sarit pun boleh nak panggil wajib al gunnah pun boleh juga sebab kita panggil idgham mislaini ma'al gunnah sarit ni sebab hukum mim mati. Kita sebut wajib al-gunnah sebab mim yang bersabdu. Jadi satu jumlah ni, satu kalimah ni, mim mati jumpa dengan mim ni, kita nak panggil satu benda, nak panggil dua nama boleh. Kalau dia mau tanya, kita kata hukum wajib al-gunnah pun kena. Sebab wajib al-gunnah sebab ada sabdu di atas mim. Kalau banyak kata sebab hukum idgham mislaini ma'al gunnah sharif sebab mim mati jumpa dengan mim. Kenalah. Boleh kita nak panggil. Dua-dua tu betul berlaku. Boleh kita kata hukum idgham mislaini ma'al gunnah sharif pun kena. Betul. Dan juga hukum wajib al-gunnah pun boleh juga. Milal ajada sisa. Ila rabbihim yasilun. Ikhfa' hakiki. Baik. Qalu ya wailana man ba'asana. Sini ni ikhlaq. Man ba'asana. Ada setengah ulama. Baca rapat pun ada. Setengah ulama. Buka. Bibir mulut sikit. Sekadar. Selah. Ketah ataupun selah daun kayu. Bolehlah. Kita nak amah mana pun tak apa. Sama ada kita baca tutup rapat ataupun kita buka sikit. Dua-dua ni. Ada ulama duduk tanggung. Dan juga dua-dua ni. Makna tak berubah lah. Sebab tu ada setengah ulama tu pergi pendapat masing-masing. Bolehlah kita nak amal. Hak afdal. Kita ngaji banyak. Kita jangan ada salah yang lain. Lepas tu kita rasa sedap hak mana. Kita ngaji lagi. Saya biasa rakyat dah dulu. Sebab apa ulama tu jadi khilaf di antara katuk rapat dengan buka. Panjang juga cerita tu. Tapi saya tak sebutlah sini ni. Boleh. Kalau-kalau boleh kita rojok tengok lepas-lepas maedah. Qalu ya wailana man ba'asana. Man ba'asana. Ada apa? Ada buka sikit pun. Tak ada masalah. Mim marqadina. Sini ni saktah. Mim marqadina. Hadha ma wa'ada rahman. Lepas tu wa sadaqal mursalun. Baik. Saktah sini ni. Saktah wajib ni mim marqalina hadza saktah wajib ni ketika mana ketika kita nak wasah kalau kita nak wakaf boleh tak boleh
mimmar qadina tawakkah. Tanya wudu di qarafah. Apa masalah? Lepas tu kita baca hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Boleh ke tak? Boleh. Jadi sakatah wajib tu ketika mana? Iaitu ketika kita nak wasah. Kita nak baca mimmar qadina hadza, tak boleh. Ha, kita kena baca mimmar qadina hadza. Supaya juga wakilaman rokok. Kita nak wakah boleh tak? Wakilaman. Kita nyawa. Rokok boleh. Tapi kalau nak wasah, tak boleh. Supaya kau ni. Mimar qadina hadha. Nak wasah tak boleh. Wakilaman rokok. Tak boleh wasah juga. Sebab saktah wajib. Saktah ni, yo sekat. Tak sebab kita wasah lagi selalu dah ni. Sebab tu, so wadu dulu. Wadu soroh tapi dalam ketiadaan bernafas. Jadi dalam nafas yang tular lagi lah. Cuma suara tu nampak bunyi beradu dah. Saya pun dah rakyat dah. Dah saktah tu kapa. Cuma nak rakyat atas sini ni. Uleh lah sebagai murajaah. Kata saktah tu wajib saktah ketika nak wasah lah. Ada bongkah wakah tu boleh kita nak wakah. Mimmar qadina. Kita nyawa. Hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Boleh. Ataupun mimmar qadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Baik. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdharun. In kanat in dengung kanat hamsun anhta illa sayhatan idgham al gunnah wahidatan ikhfa syafawi fa idza hum jami fa idza hum ja izhar syafawi jami ulladaina tanwin bertemu dengan lam idgham bila gunnah ladaina muhdharun muhdharun aha darun darun running aridil sukun fal yawma la tuzlamu tuzlam yang itu zlamu tuzlamu campur dengan zaimik safir pula daklah bukan sifat safir ni tuzlamu nafsun fal yaw akid lidah fal yawma la tuzlamu nafsun fal yawma la tuzlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'lamu illa ma kuntum tengok buat kita gaduh ma tu yang dipanak wa la tujzau kalau wa la tujzau la tak ada ni wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Baik, aridil sukunlah di akhir ayat. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, cukuplah bagi saya hari ini. Kita tinggal lagi dua pipi. InsyaAllah kita akan sambung. InsyaAllah ta'ala. Bagi saya hari ini, cukuplah pada muzakarah kita di hari ini. Maka saya serah kepada Ustaz. Terima kasih Ustaz. Ustaz Zaki kita. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Kepada berbahagia, mukarram Ustaz Muhammad Basri. Yang mana memberi penjelasan lah pada kita hari ini berkaitan dengan ilmu tajwid Al-Quranul Karim. Lebih lagi berkaitan dengan sambungnya surah Yasin. Alhamdulillah bagi adik kakak sekalinya wasa tak pahal di mana. Nah kita boleh muzakarah bersama lah. Nombor telefon 073-214-592. Dan juga dalam FB, Facebook Live pun ada adik kakak yang komen masuk lah tanya lebih kurang berkaitan dengan untuk nak membetuli Quran. Nak we kena kita baca Quran saat ni. Pertama kalinya ya betul Ustaz. Nah, yeah. Ngaji dulu dengan sekarang. Ngaji dulu dengan sekarang tak sama. Berkaitan dengan Quran tu kan? Okay? Yeah, dulu Ustaz. Tu cara ngaji pasal lain. Learning tu kau tambah alat-alat yang baru masuk. Tapi lah mana pun boleh ngaji jenis baru ni jangan lupa jenis dulu. Nah, ini benda yang paling penting dah kerana Quran tu ngajilah nak ngaji cara mana pun cumanya we boleh baca Quran. Betul. Eh, hak itulah. Sepanjang sifat 20 tu orang duk ngaji tu lah. Ni kata tak ada sifat 20 tu kata ada.
ngaji lah mana we kena tu heh. Nak ketah nak situ. Jadi Quran ni supa jugaklah. Nah, kaedah Baghdadi ngaji gih. Nah, hak ngaji Qiraati baru ngaji gih. Jadi semua tahu tunggu tali ya, Ustaz tak? Ya, nah, ya, kita ya, buka dulu. Nah, tali ya kita dah buka sekarang 0732145592. Cumanya adik kakak nak tanya pecemeh sikit Ustaz sini dah berkaitan ya, ya, dengan Hamzah Wasah ni. Hamzah Wasah macam mana kalau kita baca Fatihah ayat mula-mula tu bunyi selalu alhamdulillahi rabbil alamin tu. Alham tu nak cek di mana nak boleh baca alham ke ilham ke ulham ke ataupun izhab ila fir'auna innahu tagha tu Ustaz. Nak cek di mana nak kata izhab ke azhab ke uzhab tu, tu Hamzah Wasah tu. Nak ambil pecemeh di mana Ustaz nak baca. Nah, jadi kalau kita duduk dengar semua tu kita boleh baca. Tapi dia kita tak baca, pergi tengok ayat duduk mula-mula Hamzah Wasah. Karena Hamzah Hamzah Wasah ya tak boleh bagi atas, bagi bawah, bagi depan. Cumanya buat bulat, tapi ekor tak takut tu. Nak baca ya, rupa Ustaz. Mana, pecemeh dia nak baca fatah ke sukun ke domah Ustaz. Semua tahu tunggu tali ya lah. Bismillah wa bihi nasta'in. Terima kasih lah boleh kita muzakarah. Jadi Hamzah Wasah ni ya tu baik dua tiga hukum juga lah. Nah, yang pertama hak mudah-mudah ni Hamzah Wasah hak duduk di alif lam. Hamzah Wasah hak duduk di alif lam ni iaitu Hamzah Wasah duduk di kalimah isim. Tiap-tiap Hamzah Wasah hak alif lam kalimah isim kena baca fathah semua. Al masjid, al madrasah, alhamdu. Hak ni ni orang panggil alif lam Hamzah Wasah. Hamzah Wasah duduk di isim lah. Hak ni. Yang kedua, dengar-dengar ringkah lah. Hamzah Wasah hak duduk di fi'i. Hak ni, ni hak kita banyak duduk silap ni. Hamzah Wasah hak duduk di fi'i, maka kena tengok huruf yang ketiga. Hak ni kena tengok huruf yang ketiga. Sepengar ustaz kata ni, izhab. Izhab. Hak ni ni fi'i. Izhab. Kita tengok huruf yang ketiga, izhab. Ha fathah tu. Ha fathah. Kita tengok huruf yang ketiga. Kalau huruf yang ketiga fathah dengan dom kasrah, kita mula dengan kasrah. Tengok huruf yang ketiga. Kalau huruf yang ketiga bagi atas dengan bagi bawah, kita mula dengan bagi bawah. Tengok saat ni izhab. Ha tu bagi atas, kita mula dengan bagi bawah. Kalau ha bagi bawah pun mula dengan bagi bawah. Misal isbir. Hamzah Wasah tak ba tu huruf yang tiga tu. Nih. Alif sod ba. Nih bo tu. Bir. Kita baca isbir lah. Sebab huruf yang ketiga baik bawah, kita mula dengan baik bawah. Isbir. Huruf yang ketiga bagi atas, kita mula baik bawah juga. Situ ya. Huruf yang ketiga baik atas dengan baik bawah, kita mula dengan baik bawah. Lepas tu, huruf yang ketiga, bagi depan, kita mula dengan bagi depan. Sepanjang unzur, unzur. Tengok ni. Zo, huruf yang ketiga. Alif, nun, zo, zu. Kita nak baca unzur ke, anzur ke, inzur. Kita tengok huruf yang ketiga, zu, bagi depan. Zu, bagi depan, kita mula dengan unzur. Situ je lah. Okay, panggil Hamzah Wasah, duduk di fi'i. Hamzah Wasah, duduk di fi'i. Tengok huruf yang ketiga. Kalau huruf yang ketiga fathah dengan kasrah, mula dengan kasrah. Fi'i. Nih, Hamzah Wasah duduk di fi'i. Tengok huruf yang ketiga. Huruf yang ketiga duduk bagi atas dengan bagi bawah, mula dengan bagi bawah. Huruf yang ketiga bagi depan, kita mula dengan bagi depan. Hak ni Hamzah Wasah pada fi'i. Unzur, isbir, izhab. Patut nak baca bagi atas, hak tak ada. Bagi atas, ingat dia alih leh. Alih leh ni mudah. Tak ada kena kira apa. Sama ada Hamzah Wasah alif lam qamariyah ke? Ataupun syamsiyah pun tengok. Al-qamar as-syamsu. Ya tak ada. Tak ada tengok kita kata. Il-masjid tak ada. Dia mau kata hamim. Nah, masjid. Hajim tu bagi bawah. Kena baca isjid. Tak ada. Al tu. Tiap-tiap alif lam baca al semua. Tiap-tiap alif lam iaitu Hamzah Wasah. Duk di kalimah isim ni. Nih. Maka kita kena baca fathah. Hak fi'i tu. Kita baca turut huruf yang yang ketiga saat ni lah. Baik. Ya Alhamdulillah. Itu pejalah saya kita sambung sikit lagi. Bentar lagi. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong tasmi surah Hud boleh tak Ustaz? Surah Hud ayat yang keberapa? Hud ayat yang ke-41. Surah Hud ayat yang ke-41. Bukan surat dua-dua ni. Ya, Al-Quran Karim dah dua-dua ni. Boleh? Ya, insyaAllah. Cuba perhatikan. Bismillahirrahmanirrahim. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال ربي بس ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين صدق الله العظيم. Ya, alhamdulillah. Terus tak boleh berjelasan. Baik, bismillah wa bihi nasta'in. Alhamdulillah lah. Nah, yang hadir hadirah baca boleh bersinar lah majlis kita ni dengan bacaan Al-Quranul Karim. Maka betul lah waqalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, baca dengan imalah dalam hafs an asim dalam hafah kita ni ha, baca dengan imalah satu tempat ni lah ha, wajib ya. Bukan sunat ni. Tadi kita tak nak baca majroha kena masa tak boleh. Dalam hafah kita ni wajib kena baca majri. Wajib. Majri bukan majri lah. Bukan majri. Ya imalah dah. Ya imalah. Ni jadi kena tahu kaedah ni. Ya ustaz. Karena sini dia tak masuk tiga apa ni? Tiga baris sini. Ya imalah saja majri. Deh, baca dengan majriha. Deh, baca dengan majriha wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Maka sini ni doa naik perahu lah. Doa naik perahu. Kita ada nak musafir, nak pun naik perahu ni. Kita bacalah doa ni mudah-mudahan selamat. Dengan izin Tuhan insyaAllah ta'ala. Maka lah itu saya rasa mumtaz lah, tamam lah. Mumtazah lah. Baca air tu sangat sangat bagus lah. Sangat bagus. Maka saya suruh pula lah. Sekiranya hafah kita ni baca boleh sangat baik dah, alhamdulillah. Kita sambung ngaji beberapa qiraat lain-lain lagi. Masalah kita baca waraj, baca qiraat lain lagi. Ada qiraat lain baca deh. Mujuraha pun ada deh. Majreha adalah beberapa qiraat dan juga beberapa tempat yang lain itu berlainan baca eh. Maka kita saya sugulah. Saya beberapa orang yang saya kenal dah sama ada lelaki dan perempuan deh. Umur ni kita tak kira nak ngaji. Yeah. Apabila kita mihir di medan Quran, khususnya pada hafs ni, kita baca khotib dah dengan guru pun, aku dah. Maka kita tamuh ngaji lagi beberapa, tamuh kiraat lagi. Supaya tamuh ilmu banyak lagi lah ustaz. Yeah. Kadang-kadang kita ni kena buka luah lah. Setengah orang ni, saya kata antar ke anti ni, baca ni,
sangat baiklah. Saya suka nak demo tahu beberapa kiraat lagi-lagi. Setengah orang tu nak, setengah tu tak usah ustaz. Maka saya tak nampak manalah hak tak usah tu. Jadi ilmu Tuhan ia sangat banyak. Kita yang dewasa kata padai dengan hak ada. Ya. Kita kena tambah lagi, tambah lagi. Satu saat ni imalah ustaz, sah lagi ha, ayat yang ke-42 sah lagi ustaz. Cuba ustaz wi penerangi sikit. Wahiya tajri bihim. Ha. Ya, kerana ia ada di huruf Nuh dengan anak dia saat ni. Batu wakana fi marziling. Ha, tu ia ada tepat boleh jadi kita tu baca tak kena sini ni. Ha, baik. Po ya bunayya tu. Ha, ya, tu start we penjelas sikit lagi. Ha, sini wahiya tajri bihim fi maujin kal jibali wa nada. Sini ni kena baca dengan nun iwat. Nun iwat ni gapo? Asahun tu neh wa nada nuhun. Nuhun ni asalnya ha bagi depan patu nun mati. Yeah. Nuhun. Nuhun. Tapi apabila tulis dengan tanwin, dia tak ada kena tulis nun lah. Yeah. Jadi bakal dengan tanwin nuhun. Lepas tu dia pergi jumpa dengan iltika isakina ini. Dia pergi jumpa dengan mati. Yeah. Jadi kalau kita pergi baca wanada nuhu banahu tak kena lah. Jadi kena hukum asal hukum nun iwa ada asal nun di tanwin. Wanada nuhun ibnahu. Nun baik bawah. Nun baik kasrah lah, baik bawahnya ustaz. Wanada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayyar kam ma'ana. Ya bunayyar kam ma'ana. Yang ini baca ya bunayyar kab ma'ana. Kita nak sa'du. Sa'du ada tahmim tu. Ya bunayyar kam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Anti baca tadi tu saya anti wadu ni ya bunayyar kam ma'ana patut wala takum ma'al kafirin. Halbi afdal kena ulai mik mula. Halbi afdal mik ya bunayyar kam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Baik. Qala sa'awi panye deh mak jaiz ila jabali ya'simuni minal ma. Qala la asimal yawma min amrillahi illa mar rahim. Wa hala bainahumal mauju fakana minal mughraqin. Kalau ngaji tafsir sedak ni. Duk kecek di antara deh. Nuh dengan anak dialah. Masuk tu banjir air tu. Ya ya. Ayah dengan anak lah. Nak start dah. Dia kecek dua tu. Tengok. Tapi nak kata, Taufik Hidayat ni, kalau pengkat Nabi pun, dia tuhan tak izin, tak boleh. Taufik Hidayat. Sebab tu kita yang duk rasa duka cerita, kena anak aku hajar tak kerti. Nabi nak hajar anak dia, kena anak dia tak turut. Sebab tu kita kena harap seorang tuhan lah. Cuma kita usaha je. Wakilaya ardu bela'i. Kadang kalau gaduh ni, Abdu bela'i. Ada. Hak ni, hak selepas maidah ni. Kita gaduh jadi dia kena ring berat tak kenalah tu kena jagalah huruf waqila ya ardu bala'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i. Kalau ngaji qiraat lain lagi wa ya sama'u aqli'i dia baca dengan waw. Wari hak sini ndaklah wa ya sama'u aqli'i. Aqli'i wa ghidhal ma'u wa qudiyal amru wastawat. Saat ni tak bunyi angin. Saat ni tak bunyi angin. Bolehlah kita pisah kuat sikit angin kita. Tapi kemungkinan ni angin ni. Angin ni hams. Angin ni ya sengah. Ulama kata orang yang dekat je dengar. Kadang-kadang orang jauh tu tak dengar. Jadi sebab tu saya nak kata 100% tu boleh jadi anti tu baca tu angin dah tapi saya tak dengar boleh jadi tapi dengar-dengar saya sini tak dengar lagi lah. Kalau lebih afdal we lebih nyata lagi. Wastawat alal judi ni nyata asanti neh alal judi sebab ada sabdu. Jadi sepengat adung baik waqila bu'dal lil qaumiz zalimin wa nada nuhur rabbahu faqala rabbi inna bani. Sini ni nabni. Ustaz tanya nak ni deh. Ada soalan mari inna bani. Kalau kita pergi wadu di in hamzah wasa
Nak baca bena. Banyak dah tengok huruf yang ketiga. Huruf yang ketiga kasrah. Kita mula dengan kasrah. Ibni. Ibni. Ha. Min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Sadaqallah azim. Masya-Allah. Tengok Quran dah. Pada tengok kalau nak nak ngaji tajwid sungguh pada ambil so ayat apa pada tu. Tu pun nak tafsir tak habis 2 hari ustaz. Ini duk boleh kelima saja sebab tu Quran dalam surah Hud ni banyaklah ayat-ayat yang boleh kita kerana kita tu tak mendalami boleh mengelirukan kita. Ah, yes. Macam mana apa ni cerita saat ni lah. Kata ketika sejarah ni mari ni kerana omok yang begitu besar ke. Omok besar kal jibal. Nah, Tuhan kata omok tu besar daripada bukit bukit bukau lagi. Lepas tu Nabi ni panggil anak dia lah suruh naik atas perahu ni marilah naik dengan abi ni. Tapi anak dengan abi ni tu jadi degil lagi. Nah, tak apa, tak apa, tak apa. Bawa lepas pada tu lah. Nah, tak si mari tak apa. Mujangi duduklah kali dengan Fort Cafe. Tapi anak dengan bini tak naik juga. Maka tergelar dengan air banjir yang begitu besar. Tu ayat ni, ayat tu dalam kelimuh-kelimuh tu. Kita kena mendalami, kena berguru lah. Jangan duduk ngaji sore diri. Kalau sore diri, jogi atau pindah. Mek di ayat mula-mula lagi yang kat baca. Majreha imalah saat ni tu. Nah, insyaAllah. Lepas tu satu lagi dalam komen. Ustaz, ustaz tolong jelas tentang ma'aridis sukun. Nah, domuh akhir. Tujuh wajah tu. Jazakumullah ustaz. Nah, domuh akhir tujuh wajah dia kata sini. Ha nining, bismillah wa binasta'in. Ha nining masalah wakah lah. Tengok dengan masa tu saya rasa tak ada lah. Ya. Tapi saya nak royak tu apabila akhir suk dengan nun ni dia boleh wakah dengan sukun mahad. Mana kata kita wakah seperti biasa. Kita buat contoh nasta'in lah sebab dia wakah dengan ya asal huruf dia harakah bagi dia tu bagi pe nastainu deh jadi ma'aridin sukun berarti asal hurufnya asal bagi dia nu nastainu nastain kita wakah ha bagi kita wakah nastain deh ya jadi ma'aridin sukun lah asal dia nu tapi bagi kita wakah dia pakai bagi dia tak ada orang panggil sukun mahad maka sini aridin sukun boleh tiga wajah dah ni nasta'in dua harakat nasta'in empat harakat dan juga nasta'in ni harakat baik lepas tu kita boleh juga nak wakaf dengan ismam ismam ni kita mucung mulut kita baca pek sana juga nasta'in kita mucung kalau tak tengok ni tak nampak lah bawa kita baca nasta'in kita mucung nasta'in mucung. Jadi sini boleh tiga wajah juga. Jadi sukun mahan supaya kita baca biasa tu boleh dua harakat, empat harakat, enam harakat. Dan juga ismam saat ni pun betul juga. Nasta'in mucung. Nasta'in mucung. Ha jadi dua empat enam tu. Jadi enam wajah. Akhir su dhammah hari di sukun baca dengan raum. Raum ni iaitu yasma' min haitsu qarib wa la yasma' min haitsu ba'id. Tak dengar orang hadut jauh, dengar orang hadut dekat. Iaitu setengah kitab sebut, satu per tiga harakat. Macam nasta'inu, nasta'inu. Sikit sangatnya, satu per tiga. Jadi cukup tujuh wajah. Cukup tujuh lah. Cukup tujuh. Jadi kita wadu dua pak ni, tiga wajah dah. Lepas tu dua pak ni, baik saat ni juga. Tapi kita mucung di akhir. Hikmah daripada kita mucung tu, ni. Tanda kata huruf hak mati dengan nun akhir belakang aridin sukun ni tanda kata asal bagi dia tu ada bagi depan. Dan juga wajah yang ketujuh neh nastainu neh nu sikit hangat je. Ini kena musyafah lah cukuplah tujuh wajah. So masa lagi ustaz masalah ma'aridin sukun saat ni kalau gi dengung di akhir tu macam mana? Macam mana surah Fatihah banyak ke kita dengar budak-budak hak Quran budak ngaji Quran hafiz ya macam alhamdulillahi rabbil alamin ha tu ha gedengung tu baik belakang tu wala mana ustaz bismillah wa binasta'in maka aridin li sukun ni nak dengung boleh kena ada syaddah kena ada sa'du wala jan ada dalam surah Rahman. Ya. Surah tu Rahman, situ tu wajiblah kena dengung. Ya. Aridin sukun, lepas tu ada wajiban gunah duduk belakang tu. Wala jan. Dah.
Kalau tak sapa pun mak lah, saya tahu. Nafas jadi pandak. Jadi situ tu mak lazim lagi, mak lazim kalimi musakkal. Nah, mak aridi li sukun lagi. Dan juga akhir tu wajib al-gunuh lagi. Maka situ tu kena dengulah. Seperti mana ustaz sebut tadi, hak tu tak kenalah kalau alhamdulillahirabbilalamin. Kan nak ambil masalah tarannum sat ni tu kan. Nah, dari surah Fatihah saya dengar banyak ustaz. Ya. Tok Imeh duk semaya baca surah Fatihah tu jadi hawa nak heret tarannum wis sedak tu hingga siapa kena dengung habis di hujung. Tu tak betul ngata juwilah, tak betul ngata juwi. Ni kena jagalah. Kena jaga insya-Allah. Lepas tu ada soal lagi komen masuk ustaz. Ustaz boleh jelas soal lagi. InsyaAllah lah masa lah lama kita berkata perubahan sikit lagi ustaz. Assalamualaikum ustaz. Tanwin jumpa dengan Hamzah Wasa. Nun iwak mesti barih kasrah ataupun boleh kita barih lain juga. Jadi Tanwin jumpa dengan Hamzah Wasa. Tanwin jumpa Hamzah. Sebab saat ni lah. Ya. Nun iwat, jadi tulis nun iwat mesti baris kasrah atau boleh baris lain juga. Baik, bismillah wa bihi nasta'in. Jadi masalah ni ya, masalah kena itibak. Sunnah muttaba'ah. Jadi kita asal sungguh dalam kita ya mati dah, nun mati. Apabila pergi jumpa dengan Hamzah Wasa, ya kena baris dengan kasrah. Jadi misal sani Nuhuni benahu. Misal hak dia tanya Nuhuna benahu boleh ke tak? Ataupun Nuhunu benahu. Maka ni sunnah mutabah. Mana Nabi Jibril mengajar Nabi, leh Nabi hajar sahabat, sahabat ngajar tabiin, leh lagu itulah bertalinya siapa kita ambil daripada guru. Maka tetap baca lagu tu kita nak ubah tak boleh ustaz. Jadi nak baca Nuhuna benahu tak boleh lah, kena baca Nuhuni benahu. Jadi orang panggil sunnah mutabah, iaitu berturut-turut. Sunnah menerima lah. Sunnah Nabi ni daripada Nabi baca lah ni, siapa kau sahabat dengan Nabi, Nabi baca lah ni. Sahabat pun ambil daripada Nabi baca pesan ni. Kalau siapa turun tabi'in pun pesan ni. Tak ubah-ubah. Tak ubah. Dia panggil sunnah mutaba'ah. Jadi hak ni tak boleh gibuh bari atas lah. Tak boleh. Tu lah. Sebaik masalah yang akhir ni Tanwin jumpa dengan Hamzah Wasa saat ni dah. Tu insyaAllah walau bagaimanapun cari peluang lah. Masjid besar dua hari ustaz ngajar. Nah, hari Jumaat pagi untuk wanita, hari Sabtu lepas Zuhur untuk kaum laki-laki. Nah, marilah. Tua mana pun gigi lah gelah pun yang ngaji tajwid. Nak beri tahu je apa tu. Dia tahu tu kita kena baca baru kena. Tak, sebab tu lah Quran ni lah mana tak lewat main. Takut-takut juga masuk gulungi yang dilaknak oleh Quran. Nah, kalau kita memudahkan dia dah. InsyaAllah hari ni akhir start sebagai kesimpulan. InsyaAllah. Baik. Alhamdulillah. Saya terima kasih lah. Boleh kongsi bersama. Dan jika ada salah silap tu saya minta maaf. InsyaAllah kita jumpa lagi insyaAllah ta'ala. Wabillahi ala sabilil haqi wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Ya Allah, نسألك الثبات في الإيمان والإسلام. احفظنا يا ربنا. Ya Allah, نسألك الجنة الفردوس الأعلى وكل نعمة منها. يا الله نسألك يا ربي بأسمائك الحسنى نسألك السكينة والترقي بالسير يا في يمن والفلسطين والنيجيريا نسألك السلام سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله
الحمد لله ولا إله